China ada nasi Arab Habi. Senang je cikgu buat ni. Ha, so macam biasalah, tengok je lah video ni macam ni cikgu buat, okey? Okey, cikgu ada ayam dekat sini. Kita masukkan je. Dan juga kita akan masukkan air. Cikgu akan rebus dulu lah ayam ni. Lepas tu baru kita akan bakar. Okey, lepas tu cikgu ada sup puncuk wakiang ni. Cikgu buka dia. Okey, ada jentan manis, jentan putih, biji ketumbar. So kalau tak ada rempah ni, korang boleh tambah je lah. So kita akan masukkan satu ketul ni. Masuk je dalam sup ni. Okey. Okey, kemudian Cik Ain nak tambahkan minyak bawang putih daripada habis ni. Kita akan tambahkan sikit. So Cik Ain tak letak bawang putih lah dalam tu. Okey, jangan lupa masukkan garam. Okey, so biarlah kita rebus dia sampai ayam tu masak lah, okey. Wow, okey, ayam Cik Ain dah pun masak. Okey, kita keluarkan dulu ayam kita. Cik Ain nak perap tau. Cik Ain akan letakkan minyak cili ni. Okey, minyak bawang putih sikit. Lepas tu Cik Ain nak letak sikit minyak peri sebijan ni, okey. Oops. Lepas tu Cik Ain letakkan chicken stock bagi rasa lah. Okey, dan Cik Ain letak juga madu. Okey, kita akan gaul-gaulkan dia. Lepas tu kita akan perap dia kejap, okey. Okey, ni Cik Ain ada periuk nasi. Dia periuk nasi tapi dia ada macam banyak setting dekat sini. So Cik Ain akan pakai yang quick cook punya. Ini Corbin punya brand tau. Okey, ni Cik Ain ada minyak sapi. Kita akan pakai minyak sapi lah. Empat sekawan ni kita akan masukkan dia. Cik Ain akan masukkan bay leaf. Dan juga bawang putih ni masuk ke gedebuk macam tu je. Okey, kita akan tumis sekejap lah. Kita akan masukkan kita punya beras. 2 pot macam tu. Cik Ain dah rendam. Okey, dan Cik Ain akan ambilkan air daripada sup kita rebusan tadi. Okey, biar jadi masak, okey. Alright, untuk ayam ni Cik Ain akan bakar guna air fryer. So kalau you guys tak ada air fryer, boleh panggang atas api macam biasalah, okey. Masakkan dia sekejap, api kuat sikit sebab dia dah masak. Cuma kita nak bagi dia garing lah. Wah, dah cantik. Kita boleh letak dekat nasi, dah boleh hidang untuk makan panas-panas, okey. Okey, sekarang ni Cik Ain ada timun, tomato dengan salad. Ni untuk salad dia lah, garnish kan. So kita akan perahkan dengan sikit lemon. Dan Cik Ain akan letakkan sikit minyak bawang putih. Kita buka. Nampak tu. Okey, ni kita letak sikit colour kuning. Cik Ain nak letak yang ni. Gitu. Rendam, masak cukup air, dia akan jadi panjang lah. Kita punya salad tadi. Alright, so dah siap dah kita punya nasi Arab yang senang ni. Kita ada sup dia, kita ada salad, kita ada ayam, ada nasi, semua siap, lengkap. So apa lagi, you guys jangan lupa cuba. Okay, bye. So, macam mana resipi tadi? Kalau nak dapatkan banyak lagi resipi, jangan lupa subscribe kita punya YouTube channel. Jangan lupa juga like, share dan komen. Okay, jumpa lagi. Bye!